Baik, seperti kebanyakan perniagaan lain, syarikat percetakan antara yang terkena tempias wabak COVID-19 hingga mengalami kemerosotan pelanggan serta jualan. Jujucantek Enterprise di Balik Pulau, Pulau Pinang antara syarikat pencetakan yang terkesan dengan wabak tersebut, terutama selepas penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Pengurusnya Roslan Atan akui perniagaannya terjejas hampir 50% sebaik pandemik COVID-19 melanda negara susulan penurunan jumlah pelanggan yang datang ke premis. Namun dengan adanya media sosial, Jujucantek Enterprise mampu bertahan kerana pelanggan lama dan baru boleh membuat tempahan secara dalam talian tanpa perlu hadir ke kedai. Sebelum ni memang daripada walk-in lah, sebelum pandemik ni, memang daripada walk-in yang kita dapat. Dalam 3 tahun saya berusaha untuk cari customer dan saya mula-mula perniagaan tu, dan selepas pada 3 tahun tu alhamdulillah ada internet, ada WhatsApp dan sebagainya. Alhamdulillah ramai customer, banyak yang yang online, yang bertanya melalui WhatsApp dan sebagainya, dan perlunya media sosial ni memang amat perlulah buat masa sekarang ni, terutama dalam pandemik ni. Tanpa berselindung, Roslan mengakui promosi secara digital bukan saja penting ketika ini, tapi juga teknologi percetakan sendiri memerlukan sentuhan digital untuk menghasilkan produk terbaik. Menurutnya, bidang percetakan sangat memerlukan teknologi digital selari dengan perkembangan teknologi telekomunikasi. Pada saya memang amat perlulah. Dalam 90% digital ni, perkhidmatan digital, teknologi digital untuk printing ni memang perlu. Disebabkan kita 10% lagi tu cuma daripada kita, daripada kemahiran, daripada kita punya idea dan sebagainya. Tapi benda tu nak dikeluarkan, perlukan digital printing ni perlukan. Jadi untuk benda tu nak nampak lagi cantik, lagi puas hati untuk kepuasan pelanggan, lagi unik dan yang terbaik lah. Selepas berjaya menghalungi masa sukar sejak pandemik, Jujucantek Enterprise kini menumpukan usaha untuk mengukuhkan nama syarikat melalui promosi secara intensif di media sosial.